Another day, another phone. Tapi kali ni special sikit. So, dekat tangan aku, ini ada macam satu box yang sangat eksklusif, iaitu Infinix NOTE 60 Ultra. Untuk kali ni, Infinix dia ada partner dengan Pininfarina. Dia design house yang sangat famous dekat Itali. Let's take a look of this box and kita tengok apa yang ada dekat dalam. Agak sulit, agak cantik. Aku tak sabar nak tahu apa yang ada dekat dalam. Let's go. And this is it. Wow. Lepas tu dekat dalam ada beberapa benda yang korang akan dapat. So, adapter, kabel USB Type-C, MacPad yang ada pattern Kevlar. Lepas tu, extra screen protector. And check this out. Ini custom pattern Kevlar Mac case. Lepas tu, kita ada track edition SIM eject pin. Wow, check this out. Lepas tu, ini paling menarik. Yang ini supercar inspired Mac charge base. Dia buat dari zinc alloy. Maksudnya untuk charging korang boleh ambil Mac charge ni and masuk je dekat sini, and korang boleh lalukan wire dekat belakang and start to charge. And right now the moment of truth, this is Infinix NOTE 60 Ultra. Check this out. Wow, cantik gila. Let's talk about the design. Kalau korang perasan dekat belakang ada Kevlar punya pattern and dia punya bentuk dia bersegi. This is unibody punya outlook. Korang boleh tengok ada perkataan Infinix dekat sini and size dia tak terlalu besar sangat. Lepas tu bila kita tengok dekat sisi ni, dia ada tulis design by Pininfarina. Let's say kalau korang perasan, Pininfarina punya signature curve material dan dari segi color korang boleh tengok diorang integrate sekali dekat dalam Infinix NOTE 60 Ultra ni punya design. Lepas tu untuk Infinix NOTE 60 Ultra ni, dia ada world first uni-chassis camera module design. Maksudnya untuk telefon ni, dia punya unibody chassis ni dia inspired dari kereta sports. Bila korang tengok dia one piece monocoque glass panel, dia seamlessly blend tau dia dengan 3 biji kamera ni. Sekali dengan active matrix display, so that korang boleh tengok real lighting array yang ni, lampu kat bawah ni dia boleh nampak macam clean je, macam kereta sportnya lampu. Now, let's talk about dia punya kamera pula. Dekat dalam dia ada dual phase shift sensor tau, 200 megapixel Samsung HPE camera sensor dengan 50 megapixel inverted Periscope lens. Maksudnya bila dikombine dengan AI algorithm yang power dengan hardware yang padu, dia akan jadi image yang true to life. Next, let's talk about active matrix display pula. Dia punya active matrix display, kalau tak pakai dia fully invisible macam ni. Lepas tu juga dia juga fully customizable. Ada banyak gila icon dengan emoji yang korang boleh customize and display. Lepas tu dia design untuk support lebih dari 10 daily usage scenario. Korang juga boleh activate dengan menggunakan gesture saja. Next, let's talk about battery. Dekat dalam dia ada next generation 7000 mAh battery. Memang sangat besar untuk phone yang macam ni. Maksudnya dekat dalam Infinix punya lineup handphone ni, dia yang paling lama sekali boleh bertahan. Lepas tu dia ada battery cell healing teknologi yang boleh recover additional 1% battery health setiap 2000 charging cycle. Lepas tu untuk charging dia boleh support up to 100 watt wide fast charging dengan 50 watt wireless charging. Lepas tu bagi yang kaki main game, jangan risau, dia juga ada adaptive bypass charging. Next, let's talk about dia punya display pula. Buat pertama kali dekat dalam Infinix, dia ada motion sickness release teknologi yang korang boleh activate dekat sini je. Lepas tu ada 144Hz high refresh rate, 1.5K ultra clear resolution dengan 4500 nits peak brightness. Last but not least, let's talk about dia punya speaker dia. Dekat dalam dia ada 360 JBL dual stereo speaker. Maksudnya the moment kalau korang dengar lagu, dengar movie, and dia punya audio tu akan terasa sangat immersive. Macam biasa, what do you think about this phone? Stay tuned for full review.